Saya sangat-sangat berterima kasih kepada Hisawan, terutamanya MDEC, karena memberi peluang saya mengikuti program Hisawan. Program itu mengajar saya bagaimana menggunakan pemasaran perkhidmatan melalui FB Page. Saya telah mempraktikkan apa yang diajar dan saya telah menggunakan medium IT ini untuk memasarkan perkhidmatan saya. Sebelum ini, cara untuk saya promosi hanya daripada kawan kepada kawan, saudara kepada saudara, tidak menggunakan medium FB. Setelah mengikuti kursus tersebut, saya telah menggunakan apa yang telah diajar. Alhamdulillah ada peningkatan, pelanggan-pelanggan saya semakin hari semakin ramai yang bertanya dan menjadi pelanggan saya untuk mendapatkan lesen memandu.